This is a specially video dedication just for you and on your 24th birthday. So I'll get some familiar faces and maybe 24 people to wish you happy birthday. But at this point right now, I am not so sure. So let's see. And I really hope deep in my heart that you enjoy this video and you like it. So this is my first attempt, so just bear me with the amateur video-ish taking. So yeah, just enjoy and laugh your hearts out. Happy 24th birthday, Johari. Hi, I'm Jay. Sing first, sing it. Say what? Hi, I'm Chicken. Hi, I'm Leah. Hi, I'm Marilyn. Hi, I'm Wilson. Hi, I'm Anira. So, I'm Taufik. 1, 2, 3. Happy birthday, Joe. And last round, we miss Lana. Hi, every day yo. Umur berapa dia? 24. Okay yo. Sama hari jadi. Okay, happy birthday to you. Daripada aku, walaupun aku jarang turun, dari kuat kerja kan. Jadi tak boleh turun, tak boleh join kita. Jadi, hopefully, apa yo? Good luck on your birthday. Okay. May this year be prosperous. Okay. Bila nak kahwin? Hah? Jemput aku. Jangan tak jemput. Kalau aku kat kapal, insyaAllah aku turun. Aku bawa helikopter turun. Okay. Happy birthday. Dah? Dah. Setakat tu je. Okay, dah, jom. Buat PS3 je. Dah start. Cucuk mana? Hah? Tak ada. Okay. Bawa satu orang bawa ni. Ya, apa? Salam. Assalamualaikum. Salam. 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 Apa khabar orang di sana? Oh, baik lah. Ya? Hey, orang di sini baik. Alhamdulillah. Eh, Jo, ajan dia call Jun sikit hari. Siapa? Ada, tak ada. Yang mata dia tak duit Jun sikit hari. Ada duit. Random. Eh, banglah. Dan hari ke Jo, boleh. Apa, happy birthday. Selamat jadi yang ke-24. 24? Hey, terap lah. 24? Hey, ajar. 24, yes, 24. Happy birthday, 24 birthday. As usual, all the best lah for future. Jangan jadi bangla lagi boleh? Okay, no. Kerak-kerak turun lah SKM meeting. Sikut tak nak turun, haram jadah. Susah nanti turun tau. Why, baby? Go live lah. Meeting ni ke apa? Omlop. Dah lah. Nak tu kena apa? Apa tu? Muka kerek siap. Apa rumah aku lah? Dah rekod. Nanti dia bermain dengan itu. Ini apa ni? Dia faham. Dia faham eh? Jangan.
Oh, yang main. Ini betul ke cubaan? Betul. Ini main kayu ni, guys. Pasal tak tahu. Kita kena masa time lagi. Tak boleh tangguh ni. Sini ayo. Sini ayo. Eh, sorry. Tak payah wantai tu, guys. Sini ayo. Lai, lai, koi, koi, koi. Tunggu koi, koi, koi. Jadi gaduh. Faham ni. Bukan habis berbeda, jadi gaduh. Subtitle. Joh, subtitle. Awak apa khabar? Oh my god. Awak sihat? Awak sihat. Awak di mana? Eh, dia punya paling panjang ni, tak tahu ni. Boleh eh? Nak kena aku cakap flavor lah. Nak cakap flavor lah. Dia cakap flavor lah. Everybody. Dah. Korea! Dia jo, happy birthday, so to wish you, you are 24 already, so old already. Anyway, wish you all the best in life. Happy 24th birthday. Happy 24th birthday. Saya lama. Oh, all I say is happy birthday, tapi jangan lupa birthday aku pun. Birthday aku was 2 days ago. So, I want to wish happy birthday. And sama boleh celebrate birthday. Aku tahu your birthday is 1 week right after my birthday, so 17. Dah itu adalah kawan lama eh. So just best wishes and have a good future and prosperous. Okay, all the best in the future lah. Yes, thank you. Yeah. Oh, aku return pula eh. Hey Jo, like wish you a very happy birthday dah 2 tahun. So, jangan lupa kita belanja-belanja kita apa kan. Hope that you have a very prosperous year lah. Slice. In ahead of people. Thank you. Okay, you say happy. Johari. Johari. Cakap I love you. Say lah. Every day for 4 days, Jo, you are the best. Jo, I love you. Cin pai pai. Bye, Jojo. Baby, you are the reason I could fly.